Eh, panas sini. Okey. Ya. Dah minta bang, peti-peti ni takut saya. Oh, dia sudah lepas, sudah masuk. Okey, faham, faham. Alamak, sangkut. Alamak. Sangkutlah. Ni letak atas ni. Jangan letak depan. Tadi sangkut letak atas ni. Ha. Kalau tadi letak depan, dia sangkut kat depan. Dia sangkut kat besi tadi, roll tadi. Okey. Noi lah. Letak atas lah. Ha, macam tu. Tak, tak depan, tak depan, tapi oh, tak boleh, kau ni sangkut eh. Ha, boleh lah. Dan kau ke depan, tapi tu lah, aku tak tahu cakap. Yang penting dia gantung kat atas. Gantung atas tu. Ha, gitu. Boleh? Tak, tak boleh gantung belakang lah. Sebab benda tu yang dia sangkut. Gantung belakang, gantung belakang. Ha, okey. Thank you.
Tapi, hi, say hi. Hi.